Tak tuan-tuan tapi saya tegur banjat atas daripada pengalaman, experience. Kan, ha, saya tegur banjat daripada segi experience. Saya bukan ustaz. Kan, ha, saya bukan ustaz tapi saya melalui. Apabila saya melalui, saya memahami. Kan, ha, apabila saya memahami, kan ha, saya mengetahui. Kan, ha, nah, jadi sebab itulah orang kata apa? Uh, saya bagi tahu kepada banjat dan saya bagi tahu Okay. Jadi kita ada satu duka cita, satu duka cita uh, cerita, uh, duka cita apa nama saya ada baca dalam apa nama ni uh, bahawa apa nama Nur Sajak Kamarul Zaman uh, telah membuat satu kenyataan uh, untuk keluar daripada agama Islam. Dia buat satu kenyataan uh, untuk keluar daripada agama Islam. Uh. Waalaikumsalam Haji Ganu. Jadi saya nak berpesan kepada netizen eh. Uh, kan uh, saya nak berpesan kepada netizen Jangan buat kesilapan yang lalu macam mana tuan-tuan duk hentam Cik Yus, macam mana macam mana tuan-tuan duk hentam Kak Fal dan termasuk juga macam mana tuan-tuan duk hentam saya. Jadi kita serahkan kepada bahagian penguatkuasa syariah kan untuk mereka mengambil tindakan daripada sudut kaunseling ataupun saja akan dihantar untuk cek dia punya paras mental sama ada dia ada depression ataupun moody dan sebagainya itu kita serah kepada bahagian penguatkuasaan. Jadi kepada sesiapa yang concern eh sesiapa yang concern dengan kenyataan yang dibuat oleh Sajad ni kalau duduk di Kuala Lumpur minta untuk buat satu laporan polis bahawa telah terbaca satu kenyataan apa nama ni satu kenyataan daripada Nur Sajad Kamarul Zaman bahawa dia telah mengakui untuk keluar daripada agama Islam kan ha, keluar daripada agama Islam jadi uh, tujuan saya membuat laporan ini adalah untuk dirujuk kepada bahagian penguatkuasaan Uh, syariah wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Dia duduk di mana? Sejak duduk mana? Duduk KL kan? Sejak duduk, duduk di Duta kan? Kan? Sa saja duduk mana? Sejak duduk di mana? Saya pun ada call tadi ke ke, ke Persatuan Guna Islam Malaysia. Kan? Tapi tak dapat lagi. Nak tanya kedudukan kan, tentang sajak ni. Kan? Sebab kita nak kena selamatkan dia. And, bukan kita nak kecam dia. Kita nak kena selamatkan dia. Kan? Bukan sajak. Muhammad sajak. Eh? Oh, Muhammad, eh? Bukan Muhammad Nur sajak. ah. Bukan Muhammad Nur Sajjad Kamarul Zaman eh, Nama penuh dia Nama penuh dia apa? Muhammad Nur Sajjad eh? Uh, cuba tengok nama penuh dia Betul tu jangan cepat nak serang je Dia duduk area mana dia? Sajjad duduk area mana? Tuan-tuan tahu Sajjad duduk area mana? Tak ada efek pun Ada efek kepada umat Islam Ada efek kepada umat Islam And, Ada efek ah? Eh? Dia duduk area mana Sajjad ni? Eh? Dalam Kuala Lumpur ke Selangor Kenyataan ni Aroh ha, uh, Cik Yus apa Sota Afiq Dia dah masuk Islam balik ke Cik Yus ha, Dulu saya duduk ada juga Duk messenger kan dia Tapi bila ramai sangat duk hentam dia ha, Nak bunuh dia sebagainya Jadi tak boleh nak ni tak boleh nak nak, nak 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 ni dengan dia dah dia tak reply dah ha mesejnya messenger apa tak reply dah Saya rasa facebook pun tak ada dah aku rasa kan ha, itu yang saya kata jangan netizen ni kena kena jaga sikit perilaku jangan duduk jangan duduk ni sangat kan ha uh, kalau nak cerita pasal orang keluar agama Islam kan ha uh, jangan duk kalut sangat Ha, jadi apa nama ni Yang nak bawa masuk Islam pun tak buat ha, Alhamdulillah lah saya dua orang lah Saya akad dia orang punya Apa nama mengucap ha, Selepas daripada saya punya kes tu lah Dua orang Seorang doktor British Masa saya duduk di hospital ha, Seorang lagi Cina ha, ha. Tak tahu dia duduk mana Jadi kena tahu dia duduk mana haan. Dia duduk kota Damansara ha, Dia lah Jadi Kuala Lumpur haan, Dia duduk kota Damansara haan, Selangor ah Ha, Dia bawa Selangor Kan Sajad tu nak minta perhatian nama penuh Muhammad Sajad dah bukan kira minta perhatian tak minta pe, apa nama ni perhatian kan bukan kira minta perhatian tak minta perhatian kenyataan dia tu kan kenyataan dia tu adalah aa, satu kenyataan yang beratlah kan satu kesalahan ke satu kenyataan yang berat kan kalau dia bersetuju nak main di, di Honda kan kita boleh bagi dia kod dia tekan ke apa kan kan kod dia tekan ke apakah apa nama ni apa nama dia boleh main di pondok lah kita saya akan saya akan apa nama talk lah dengan pondok tengok macam mana sejak ni kan sejak kau kata agama uh, Islam dan penganutnya tindakan engkau hanya kerana agama lain mungkin boleh terima perbuatan engkau yang engkau lupa nak ambil kira agama lain Ha, uh, agama lain bukan satu Tuhannya Dari bahala sehingga laut dan udara Berbeza-beza Tuhannya Sekarang kau berani melekehkan fitrah manusia Yang Allah tetapkan buat kita Dia macam ni tuan-tuan Kadang-kadang kan, uh, kadang-kadang apa nama ni kadang-kadang um, manusia ni dia buat kesilapan manusia ni dia buat kesilapan kadang-kadang dia um, terlampau taksub kan terlampau taksub orang kata apa dia ni ada masalah gangguan pun mungkin juga masalah sihir ke apa kan mungkin jugalah kan yang membuatkan dia nak jadi lembut jadi pondan sebagainya ni Eh, jadi bila bila dia dah tak sub dengan dia punya kehidupan tu dengan dia punya kehidupan apa nama ni di, yang dia duk tunjuk lah ni dia punya tetek apa segala tu dia dah tak sub dengan kehidupan dia tu dan yang dia duk rasa dia tu dah terlampau wanita kan eh, jadi dulu orang orang kata kat dia selit kot tepi kan eh, apa nama ni tak ada tetek dan sebagainya Ha, jadi bila dia dah buat benda tu, dia dah buat perubahan kat atas diri dia, jadi orang tak boleh nak terima dia, dia jadi tertekan. Ha, dia jadi tertekan lepas tu dia gila-gila babi seorang-seorang dia kan uh, dia buat kenyataan macam tu ha, jadi orang yang macam ni kan orang yang macam ni kita nak kena pi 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 ni dia lah kan ha, pi cekup dia masuk dalam pondok kan ha, pi cekup dia masuk dalam pondok sat kan dalam 6 bulan ke 7 bulan ke kan bagi clear dia punya jin-jin dalam badan dia tu bagi clear dia punya dia punya pemikiran dia hak tak apa, apa nak elok tu kan ha, jadi elok oh, ni orang kata apa kan apa baru dia boleh apa nama baru dia boleh elok lah kan jadi kita kena buat report lah an, buat report supaya dia tengok kalau dia selangor kena buat kepada jabatan penguatkuasaan syariah Selangor an, sebab kenyataan dia tu Dia mengeluarkan satu kenyataan Untuk an, keluar daripada agama Islam lah an, Jadi Jabat agama lah yang akan buat keputusan Sama ada untuk hantar lepih rawatan Uh, untuk sahkan dia punya pemikiran Yang pertama nak sahkan dia punya pemikiran uh, Stabil ataupun tak stabil Gila ke And, Apa nama ni Apa nama ni Apa nama tertekan ke And, Mudi ke Apa ke And, uh, Tidak sedar ke And, uh, Jadi doktor yang akan sahkan bukan kita And, Bukan kita kita jangan duduk pandai-pandai Lebih-lebih nak pergi bunuh orang yang suka ya? And, Duk tak duk kan? oh, uh, Keluar daripada agama ni wajib bunuh Dia ada peringkat-peringkat dia eh Jadi pihak hospital kalau disahkan dia tu normal kan? Uh, maka akan didakwa lah kan? Akan didakwa dia akan kena 36 bulan Uh, untuk duduk di apa benda tu saya lupa lah kan lah. uh, jadi itulah kalau kata kita concern kan eh, tuan-tuan eh? kalau kita kata kalau kata kita concern kan uh, jadi buat laporan lah kan tapi hari ni hari Ahad esok pagi tuan-tuan tolong -tuan, tuan -tuan ingatkan saya saya akan telefon bahagian penguatkuasaan syariah Uh, saya akan record lah perbualan saya InsyaAllah saya akan bubuh dalam Dalam Facebook supaya tuan-tuan dapat tahu Bagaimana kaedah dia And, uh, Jadi insyaAllah saya akan buat benda tu Sebab saya tak duduk di KL uh, Saya duduk di Kedah sekarang ni Jadi saya kena buat uh, Saya kena buat cara panggilan lah. Saya tengok boleh tak ada terima aduan Jadi kita mohon lah Kita mohon kepada bahagian penguatkuasaan syariah uh, Untuk Untuk Panggil si sajak ni Untuk panggil Ataupun untuk pitangkap Sebelum diserkup oleh orang lain Uh, sebab bila dia buat kenyataan untuk keluar je daripada agama Islam ni maka kumpulan-kumpulan agama lain akan mula menyerang dia. Kan akan mula menyerang dia dan kebanyakannya adalah evangelis Christian lah. Kan mereka akan mereka akan cuba cuci dia punya pemikiran. Uh, kalau tidak diambil tindakan segera kalau tak tangkap dia untuk selamatkan dia kan memang boleh kat puak-puak tu. Kan, memang boleh dekat puak-puak tu. Dan esoknya dia akan seru pula geng-geng pondan ni. Daripada nak boleh terbiah semua buah-buah. Dia akan seru. Okey geng-geng pondan semua pakat tukang agama. Ah lagi penin lah. Haan, lagi penin. Dulu kita ada seorang Kihlina Joy Itu sebab percintaan. Ha, lepas tu kita ada pasal budak pula. Indra Mutu. Haan, lepas tu sekarang ni mai pula golongan pondan. Ha, lagi. lagi masalah banyak. Kan, bila geng-geng ni dah sokok. Kan, jadi kalau dibiarkan lama, memang lah. Memang sekarang ni memang mereka akan kontak lah. Kan, memang mereka akan kontak ni saya cakap atas dasar pengalaman lah. Kalau orang nak kata cakap pandai tu. Kan, saya, saya, saya lalui, saya tahu lah. Kan, saya lalui, saya tahu. Kan, jadi golongan-golongan ni akan sokok dia. Kan, akan sokok dia, akan cuba cuci dia punya pemikiran. Kan, akan bawa dia untuk pi ke church dan sebagainya. Kononnya nak bagi pelindungan dan sebagainya. Kan, lagi susah. Eh ha, lagi susah kita nak buat ajar eh ha, lebih baik pergi sokok awal eh ha, lebih baik pergi pergi sokok awal untuk tarbiah dia eh ha, sebelum boleh ke tangan-tangan ni ha, esok boleh ke tangan-tangan ni tambah pula dia ni berduit banyak Lagi ha, lagilah masalah eh ha, lagi masalah eh ha sajak <coughs> ni mak pak dia pun macam duk sokong semoga diberi hidayah Allah mungkin dia tengah stres maybe ada tekanan dari pihak ketiga bila hati dah tak ada iman bertuhankan duit Eh mudah mudahan insyaAllah semoga dia beri hidayah buat dia. tarbiyah eh, tarbiah balik kod uh, kan iman dia. Ni abang. Tak ada efek pun pada negara hal tu. Tak kisah kalau tak isu tak isu ni isu yang paling besar sekali ya. Eh. waalaikumsalam Benar tu Syafiq ya betul. Statement tu yang membahayakan kita serah pada badan yang mentakwat. Saya saja dan Syafie dua-dua jahannam. Dia melampau sangat kerana dia lah transgender uh, transgender makin berani dah lantang cakap. Kesian anak angkat bawah jagaan tu. Hmm. Hai Syafiq dah dan hinjut bayan anak ya nak tanya tuan kalau ikut hukum golongan LGBT ni dihukum tolak dari bangunan tinggi pernah tengok di YouTube adakah dalam agama Islam dibenarkan dia stoning ah agama Islam dengan batu Waalaikumsalam Waalaikumsalam abang Azizi jom makan nasi dengan ikan pekasam goreng boleh netizen janganlah bagi komen yang tak berapa bagus ya betul nak tidurkan anak kata tu doa ay ayun ya betul Bahaya, moga diberikan hidayah dan kembali kepada fitrah yang asal. Amin. Sajak dan syabi'i patut kena. Dua-dua makin menjadi ikut. Ha, jadi, tuan-tuan yang concern ni, tolong buat laporan. Ha. Hmm, tolong buat laporan. Jangan kita kecam. Ya. Haan, jangan kita doa up video dia. Ha, doa abang kata, oh, sajak murtad, sajak murtad. Haan, oh, tak baik pintu. Ha, tak baik. Kita disuruh untuk selamatkan sesama kita. Dia ada lapan tu, ha, cabang ni. Saya dah lupa. Ha. Antaranya adalah menjaga sesama kita. Ha, ha golongan Islam ni. Kan? Bukan kita duk pergi viral video dia. Kan? Duk, buat macam tu. Dia akan jadi lagi. Kan? Kalau dia tak kuat, mental dia akan jadi lagi ni. Kan? Lagi ni. Dan silap air bulan akan timbul adalah hati dia untuk balas dendam kepada agama dia. Kan? Untuk balas dendam ke agama dia. Dengan cara apa? Dengan cara dia nak kapiakkan... lebih ramai lagi orang Islam. Itu yang bahaya tu. Ha, nah itu yang bahaya. Jadi kita jangan kita jangan duk jadikan dia sebagai senjata. Kan kita jangan duk create orang jadi weapon. Bila kita create orang jadi weapon, Kan itu yang jadi masalahnya. Uh, kan kalau, kalau siapa nak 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 sanggah saya punya cakap ni, kan uh, tak boleh lah sebab saya melalui pengalaman-pengalaman tersebut. Kan saya tahu. And, sebab tu saya bagi tahu. Kan kalau saya tak tahu, kan boleh lah. Jadi nak menghadapi dengan netizen ni, kan netizen ni dia suka menghukum. Kan dia suka menghukum kononnya dia ni baik sangat. Kan. <laughs> ha kononnya dia ni baik sangat. Kan kononnya dia ni bagus sangat dan uh, jadi kita kena serah kan kita kena serah kepada pihak penguasa kan kita tak mahu jadi macam Cik Yusof kan Cik Yus tu ramai tuan-tuan ramai ustaz-ustaz nak PM dia nak sembang dengan dia nak cakap dengan dia tapi bila ramai sangat hat duk jadi kepala ustaz ni payah ha <laughs> payah kan <laughs> harap dia berubah kalau tarbiah tak empuk nak buat apa kan ha uh, nak buat apa guna hukum Islam yang ada dan patut dihukum salam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh koyaklah mental dia nanti Kan, tak ada masalah apa, bat koyak tak koyak, Menteri dia tu uh, hospital akan tentukan. Kan, uh, hospital akan tentukan dan saja tak ada masalah apa. Kalau nak mai berubah mai, kita mai di Bukit Temaga mai jumpa abang pi ambil benda apa tu. Abang. Kan, <laughs> saya pi ambil benda apa. Kan, saya pi ambil benda apa. Tapi duduk di Inabah bagi 6 bulan. Kan, uh, bagi 6 bulan duduk di Inabah. Kan, uh, bagi clear sikit kan. 8 bulan, 8 bulan. Uh, 8 bulan duduk bagi clear sikit. Kan, hak mana caca-caca merbah tu buang pisah kan uh, buang bisat hak punya caca merba tu kan kembalilah kepada kepada hakikat fitrah yang sebenar saja, kan ingatlah mati kan ingatlah mati kerana kehidupan yang ada ni tajad kan duit-duit semua ni apa semua ni tidak boleh membeli kan tidak boleh membeli kita punya uh, di di apabila kita mati ke kan alam di sana tidak boleh bawa duit kita ni Kan, tidak boleh bawa duit kita. Kan, jadi kalau kita duduk di sana kelak adakah kita sanggup untuk berhadapan dengan dengan hukum huk, apa nama ni uh, apa nama berhadapan dengan apa nama orang kata apa hukuman-hukuman uh, yang dikenakan kita esok di padang mahsyar esok kan di akhirat kelak. Ha, jadi jat fikir mati jat. Kan fikir mati. Ha, setiap manusia buat kesilapan. And setiap orang manusia buat kesilapan Saya faham keadaan tu And saya pun pernah buat kesilapan yang sama And uh, yang selayak-layaknya untuk menegur jat ni Kalau orang hadut cakap pandai ni And duk gelap bagi kat dia lah Sebab dia tidak melalui And ini adalah antara jat dengan Allah And jat kena pikir Jat jangan Jangan duduk pikir lah kepada orang ni Kan dengan orang-orang nak kata apa ni oh, mulut orang tak boleh nak tutup banjet kan mulut orang tak boleh nak tutup banjet orang akan kata apa je saya banjet Ha, walaupun saya dah kembali kepada yang asal masih lagi ada mulut-mulut orang yang masih menghukum saya banyak ha, sebab mulut orang ni tidak boleh nak tutup banyak tapi banyak kena ingat kita hidup ni kerana Allah man antum waliman antum siapa dirimu dan kepada siapa dirimu kan ha, ha, kepada siapa dirimu je kan ha, ha, bukan kepada orang-orang je tapi kepada Allah Ha, jadi banjat dengarlah apa yang saya kata ni apa yang banjat buat ni adalah satu benda yang kan ha, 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 satu benda yang banjat akan akan rasa kesal dia nanti tu kan ha, sebab apa banjat nak rasa cantik nak rasa nak jadi perempuan dan sebagainya kan ha, dah fitrah banjat tu adalah seorang lelaki kan ha, walaupun banjat ada nafsu nak jadi perempuan dan sebagainya itu tidak boleh bertentangan kan tidak boleh nak buat macam mana hidup ialah seperti manusia yang yang normal kan uh, tak perlulah banjat nak jadi wanita dan sebagainya kan dan tak perlulah banjat apabila mendapat kecaman daripada netizen manusia mana yang tidak dilanda ombak kan manusia mana yang tidak pernah di uh, apa nama dihina dan dikeji kan semua apa nama kan uh, apa nama uh, bro duk inabah berapa kan saya pernah sampai surabaya dan pengedaran Indon kan dan uh, jadi orang kata apa uh, <laughs> sura leya kan orang kata apa manjat kan apa nama ni tak mana ta tadi lupa dah kan uh, uh, sampai tertekan apa semua keluar daripada agama ni manjat ni adalah satu benda yang serius kan saya tak nampak kepada hukuman dunia manjat saya tak nampak pada hukuman dunia kan kita uh, saya tak nampak mungkin ada section section di dalam mahkamah syariah dan sebagainya kan tetapi apa yang manjat perlu fikir adalah mati kelak kan mati kelak Kan, bagaimanakah kita kan, Sebab apa bila kita mati esok hak yang kita punya ni Kita tak bawa banyak Jasad kita pun kita tak bawa kan, kan, Jadi harta-harta dunia ni semua tak ada banyak Banjat atas dunia lah ni Banjat boleh bayar 40 ribu, 50 ribu Nak buat pungkok, nak buat segala macam ni kan, Tapi esok kalau banjat mati banjat kan, Banjat tak boleh bayar untuk nak lepas Daripada azab sesaan kubur kan, Jadi banjat kan kembalilah kan kembalilah jangan nak buat kenyataan kan jangan nak buat kenyataan yang pelak-pelak saya bukan ustaz tuan-tuan tapi saya tegak banjak atas daripada pengalaman experience kan saya tegak banjak daripada segi experience saya bukan ustaz kan saya bukan ustaz tapi saya melalui apabila saya melalui saya memahami kan apabila saya memahami kan saya mengetahui Hai, nah uh, jadi sebab itulah orang kata apa uh, saya bagi tahu kepada banjat dan saya bagi tahu juga kepada netizen-netizen semua kan supaya tidak buat kesilapan uh, macam dengan dengan Cik Yus kan uh, Cik Yus ramai ustaz yang cuba dekat dengan dia untuk tegur dia and, jadi tuan-tuan tengok apa yang berlaku kepada Cik Yus kan apabila kita duk hentam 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 dia jadi dia ada dekat timbul dalam diri dia untuk apa dia akan murtadkan lebih ramai lagi orang Islam Ha, nampak di situ. Ha, Cik Yus tu mungkinlah tak ada efek sangat lah sebab dia bukannya kaya. Ha, tapi kalau banjat, duit yang berjuta-juta ha, tak jadi masalah. Ha, tak jadi masalah. Duit yang berjuta-juta. Okey, siapa nak murtad saya akan bagi kepada dia. Bapa-bapa-bapa mai duduk di luar negara. Tak jadi masalah. Masalah besar lah sebab dia ada duit. Sebab dia ada duit, dia ada perniagaan dan sebagainya. Ha, jadi adalah masalah paling besar yang perlu kita yang yang kita perlu fikir. Kan? Ha, nah, jadi janganlah kita dok ambil orang kata apa keputusan kan ha, kita dok ambil keputusan untuk kita hina, caci dan sebagainya tanpa kita fikir kesan-kesan uh, selepas daripada itu. Kan? Ha, nah, jadi kita kena kita kena orang kata apa kalau nak tarik apa nama orang tua pesan tu, apa nama, nak cari uh, apa nama nak tarik uh, benang kat dalam tepung kan lah. macam mana saya dah lupa ayat tu. Kan? Ha, nah. Betul Fik ha, uh, Terima kasih Fik kalau dah potong boleh sambung balik ke Tak boleh nak sambung lah uh, Sabar abang tanah Melayu ha? Uh. Sagi saya bagi bisi ha, nah, uh, Sagi saya bagi bisi ha, uh, Apa nama ni Tak boleh lah nak sambung balik ha, uh, Tak tahu nak kata lah Tapi itu ha, uh, Itu Saya serah kepada ustaz lah Serah kepada ustaz-ustaz Cuma saya buat lah ni nak beritahu pada netizen Jangan celepak rah lah, lah. Uh, Jangan celepak rah lah. Orang kedah panggil jangan celepak rah lah. Ah ha, jadi kalau boleh tolong buat laporanlah untuk rujukan kepada pihak um, apa nama uh, pihak apa nama cekap pandai lah hang ni ya bagus saya memang cekap pandai kan terima kasih kerana bagi tahu kita saya cekap pandai kan jadi orang kata apa uh, buat laporan lah uh, buat laporan ke sebab hari ni kan hari ni orang yang kecam saya banyak tuan-tuan kan and, orang yang nak mengutuk kita banyak kan uh, orang yang nak mengutuk kita macam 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 saya kena kan orang nak kata murtad dan sebagainya kan hak duduk sembang lebih ya kan, pasal agama kan tapi hak buat laporan ada hak buat laporan ada Duduk sembang kat media sosial duk buah gambar saya buah video sana buah video sini konon kita murtad dan sebagainya kan padahal buat tu-tu apa yang berlaku kan netizen-netizen ni yang jahat sebenarnya mereka bukan perjuang sangat pun tentang agama ada tak mereka buat laporan satu pun? Ada tak mereka turun masa perhimpunan untuk apa nama ni memartabatkan Islam? Tak. Tetapi kerana iri hati, kerana jahat, kerana hasad dengki, mereka mainkan balik video-video tu semua. Mereka tuduh kita murtad dan sebagainya. Padahal kita kembali kepada Islam. Eh, benda tu berlaku bila? Berlaku pada bulan 12. Sekarang bulan apa? Sekarang bulan 7. ada tak mereka buat laporan ke syariah? Eh, mereka kata, oh kami concern tentang agama Islam. mana ada buat laporan pun? Mana ada buat laporan kat penguat kuasa syariah? Awak tak boleh call. Saya tadi telefon ya. Saya boleh buktikan kepada tuan-tuan. Saya telefon. Tetapi tak angkat. Esok saya akan telefon. Ada tak yang mereka telefon? Tak ada. Tetapi niat mereka untuk apa? Allah lebih mengetahui niat mereka. Niat mereka untuk menjatuhkan orang. Niat mereka bukan nak perjuangkan agama pun. Niat mereka ni dia pun nak jatuhkan orang. Dia pun tengok oh kawan ni ada follower apa semua. Okey tak apa aku nak bagi tahu kat follower dia kata dia ni murtad. Kan? Bukan atas perjuangan agama. Kerana dia nak jatuhkan orang. Tanyalah diri sendiri duduk depan cermin tanya diri sendiri kamu buat itu untuk apa? Kan kamu buat kamu buat itu untuk apa? Kamu buat untuk jatuhkan orang kan? untuk kamu tegakkan agama? Agama ajak ke kamu buat itu? Ha ini saya nak bagi tahu kepada hak yang, yang duk cakap kata cakap pandai. Haram tak ada bola puran. Sembang darah kerupung kerupang kerupung kerupang kerupung kerupang kerupung kerupang macam ke Pak Yus. Ha, nak bunuh orang, nak itu, nak ini, macam-macam lah cakap. Ha, kita ni kena orang Islam, kena jaga agama Islam segala ni. Apa yang kamu buat? Ha, apa yang kamu buat? Apa yang kamu buat untuk menghalang daripada benda itu berlaku? Tak ada, tetapi sebenarnya apa yang kamu kan apa yang apa nama apa yang kamu ambil tindakan untuk viralkan video-video orang tu untuk bubuh gambar-gambar orang tu kononnya murtad atas dasar apa? Atas dasar untuk menjatuhkan bukan untuk menegakkan agama Islam. Kamu nak bercakap benda tu, kamu nak tipu atas dunia, kamu boleh tipu tapi kamu boleh tipu kan di hadapan Allah esok. Kamu dekat atas dunia kamu boleh kata Allahu akbar, saya ni, saya nu atas dunia. Tapi bila kamu mati esok, apabila dipersoal oleh muka dan angke kamu boleh jawab kan soalan tu? Kamu boleh jawab, kamu oh saya perjuang macam tu. Eh mulut kamu akan ditutup. Yang akan bercakap adalah anggota-anggota badan kamu. Eh, nah, jadi janganlah Ha, eh, jangan ni pesan saya janganlah kalau nak nak perjuang buat cara perjuangan yang betul-betul. Eh, buat macam mana yang diajak oleh Islam. Eh, bukan nak menunggang agama Islam eh, untuk menjatuhkan orang lain. Eh, ini adalah satu benda yang tak baik. Eh, satu benda yang tak baik. Ha, eh, jangan layan depa fit blok je. Dak saya nak bagi tahu. Kan eh, sembang tu tu tu, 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 tu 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 sana pumpang-pumpang tembak pumpang-pumpang pumpang. Saya cukup tak suka penunggang-penunggang agama ni tuan-tuan. Saya tu kata suka menunggang penunggang agama ni walaupun depa panggil saya penunggang agama kan saya kata apa nama cerminlah diri kamu kan cerminlah diri kamu kan kan jadi itu yang kita perlu tahu ha, jadi ini kita fokus pada ke ke apa nama yang duk kecah-kecah ni fit sebab tak puas hati dengan perjuangan Islam tak tahu yang depa ni nak sebenarnya kan betul depa duk sebarkan gambar saya apa apa tujuan depa buat benda tu apa tujuan dia buat? Untuk jatuhkan ya. Macam lah ni video-video dalam YouTube. Kan video tu berlaku pada bulan 12. Tonton pergi tengok video Syafiq Murtad. Lah ni ada berapa banyak dekat YouTube. Bersepah-sepah. Bersepah-sepah dekat YouTube yang depa bubuh. Yang baru-baru one week, two week. Saya nak tanya. macam mana lah ni keadaan saya? Eh, uh, nah, saya berjuang hari-hari. Syafiq belum pernah kalah lagi. Ini pun lama tak berjuang. Lah berjuang pagi tadi pasal bini benat Ha. Uh. <laughs> adik dia hujan ni. Nak saya nak tanya. Kan? ada tak? Apa nama? Lah ni saya murtadkan macam mana? Bila mereka duk viralkan tentang video tu balik. Kan? Saya tidak menuju kepada siapa-siapa. Kan? -siapa. Dan saya pun tak ada. Kan? Cuma pasal kes Zazat Sajat ni dah viral. Apa yang saya sebut adalah berkenaan dengan Pak Yus dan juga Kak Fal. Pak Yus dan Kak Fal kita berjaya selamatkan tak? Kan? Contohlah dulu macam apa nama kes Pak Kasim. Nasib baiklah kes Pak Kasim ni media tak ada waktu, apa nama pada waktu tu. Kan ustaz-ustaz boleh ambil tindakan. Kan cuba kalau kata Maxos ni kuat pada waktu tu. Sekali dengan kasim empat kasim jalan saya ingat. Kan ustaz-ustaz tak boleh buat aja orang pakat hak yang banyak dekat dalam dekat dalam Facebook ni banyak mufti dengan banyak apa nama banyak apa nama ahli ulama tu masalahnya tu. Kan yang tak ada iktiraf ah. Kan. Ha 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 kejap kejap. yang tidak diiktiraf tu masalahnya. Kan. Jadi orang kata apa? Kan kalau kita concern siapa kita tahu tadi kalau kita concern kan kalau kita duduk di dalam daerah Selangor kan kita buat uh, laporan ke balai polis untuk rujukan ke penguatkuasaan eh, apa nama penguatkuasaan syariah apa nama ni Majlis Agama Islam Selangor depa yang akan ambil tindakan kan depa yang ambil ke, apa nama tindakan ha uh, jadi tugas kita apa benda Arisa sekejap Arisa ha, sekejap ha ha me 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 dan tugas kita apa dia? Tugas kita bukan memurtadkan lebih ramai orang Islam. Tugas kita untuk menyelamatkan orang Islam. Tetapi apa yang kita buat hari ni adalah apa? Oh kita seronok pula sebut bila sebut tentang murtad seronok Oh tengok dia ni murtad. Oh dia ni tu murtad, kau ni murtad, kau ni murtad seronok tengok. Haan, macam satu benda yang happy. Sedangkan Islam mengajar kita untuk selamatkan dia orang-orang ni. Haan, bukan kata kita seronok. Oh macam suka pula. Lagi ramai orang Islam murtad lagi suka, macam happy pula. Kan cerita viral kat orang. tengok dia ni murtad. Oh anak kawan ni murtad. Oh kawan ni murtad. Semua murtad. Macam-macam satu benda yang gembira <tuk> bagi mereka. Kan <tuk> macam satu benda yang gembira. Padahal ini adalah satu benda yang duka cita. Kan yang perlu kita perbaiki. Yang perlu kita selamatkan. Eh, nah bukan kita nak suruh golongan Islam ni eh, bol lagi bertepuk tangan lah. Puak-puak evangelis Kristian ni lagi suka. Lagi suka lah sebab apa? Sebab oh ramai orang Islam yang murtad. Sebab tu agenda mereka. Itu agenda mereka untuk memurtadkan ramai orang Islam. Yang orang Islam pun sokong. Kan? Oh dia ni murtad, dia ni murtad. Ah, ha, tu ha? tu masalah dia kalau belajar terlampau tinggi ni. Kan? ni masalah kalau belajar terlampau tinggi mengalahkan para-para da'i dan ustaz ni. Kan? itu yang jadi masalahnya. Uh, Bak saja ni kalau tak bendung sama juga merosakkan akidah budak-budak jadi trend bahaya juga Fik. Budak-budak mudah terpengaruh. Ya betul. Sebab itulah kita nak kenal macam saya kata tadi. Saya syorkan dia untuk masuk ke dalam pondok. <tuh -tuh> betul Fik sebelum ni tak timbul pun. Jangan dilayan. Kalau dilayan tak selesai kerja. And, <tuh -tuh> saya tak tahu siapa-siapa. Ha? Siapa Kak Yus? Pak Yus? Pak Yus? Haa... Ah. Uh... <tuh -tuh> Ustaz FB ramai FB Ali ulama ke ulang dalam semua <laughs> Pak Kasim Pak Kasim tu lah yang, yang anti hadis Pak Kasim anti hadis tu lah Yang kata dia tolak hadis tu And, uh, Ulama ke ulang dalam semua Teringat kisah kes seorang pemuda kilang kat Pulau Pinang dulu yang sanggup berkorban kerana tak tahan agama dihina kan apa itu Islam Islam itu kan uh, apa nama Islam uh, iman dan ihsan kalau kita sambut depa lagi seronok buat tak tahu sudah. Kan kenal wadah Islam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduhai macam-macam. Kelah okay ada kerja sikit ya terima kasih. Yang kena tembak dengan polis kan. Arisa kerja Arisa comel aja steady bro move on bro terima kasih. Kan hukum itu hak Tuhan bukan hak siapa-siapa. Ya dia dia ujar. Saya link minyak angin dah siap ready. Okey bos lagi saya, saya ni. Brother Ace ya betul Lepas ni dia potong dua orang kat dalam kilang Dia kerja Ustaz tu bahasa Arab A.K.A. Cikgu Visi, Syed Syafiq Ada apa ni bang Dengan abang masuk Visi dengan saya Abang plek-plek Sagi bahaya Syafiq kalau cerita memang Terus masuk dalam otak Mudah difahami Bercerita melalui pengalaman Dan fakta isu-isu semasa isu Chip adalah dalam kepala tu Ya <laughs> apa Apakan daya Ya uh, Siti Kasim tu anak Pak Kasim Kan ada apa, -apa nak BC macam mana kalau abang tak update Facebook tak boleh nak BC saya nak add lah, tak boleh kan saya add lah, tak boleh kan jadi tuan-tuan tu ah eh. uh, penagatan saya pun ada telefon NGO NGO tadi NGO NGO mana yang selamatkan saya dulu kan saya telefon balik NGO NGO tu ah <coughs> uh, saya dah dulu masa kes saya NGO mana yang bawa saya apa semua ini saya telefon tadi tapi tak dapat lah eh ha, jadi saya akan telefon mereka balik ha, Sebab mereka ni pakar bab-bab ni ha, Jadi kita dan tuan-tuan semua pula yang concern ha, Tolong buat laporan untuk dirujuk kepada Apa nama ni ha, uh, kuasa syariah ha, Supaya dapat mereka panggil Sajak ni ha, Jadi mereka yang akan buat lah Mereka akan hantar pergi hospital untuk tengok Sama ada dia stabil ataupun tak stabil eh pemikiran dia waras ataupun tak waras kan dia ni ada mudi ke stres ke ada apa-apakah yang akan tentukan adalah doktor dan yang akan buat kaunseling dan sebagainya adalah dekat pejabat agama tu macam-macam ada. Kita serah je. dia ada kaunseling, dia ada ilmu falang, dia ada macam-macam. jadi kita serah kepada pihak yang pihak yang berkaitan. Ha, pihak yang yang bertauliah untuk mereka melaksanakan tugas, kita, tugas mereka. netizen duduk diam-diam. netizen duduk diam-diam. Jangan duduk cempera lebih. Ha, jangan duk cembera lebih, jangan duk buat pandai lebih. Ha, jangan duk buat pandai lebih, jangan duk duk jadi mufti terlebih. Kan, ha, biarlah kepada pihak-pihak yang ada profesional dalam bidang tu, kan ha, mereka tahu macam mana nak buat kerja kan mereka tahu macam mana nak buat ajar. Ni saya cakap atas dasar pengalaman. Kan saya dah cakap atas dasar pengalaman. Siapa nak kritik tu saya ada pengalaman. Kan sebab tu saya bagi tahu. Kan uh, sebab apa kita tak mau. Contoh macam Pak Yus tu saya cerita kan kalau Pak Yus tu okay, dia keluar daripada agama Islam. Kan dia punya kesan tu tak berapa walaupun dia duduk berdakwah kepada orang Islam untuk keluar daripada agama Islam tetapi kesan dia tu tak tak berapa sangat. Dan kita pun cuba untuk selamatkan dia sebab dia tak ada dia, dia, dia tak ada kewangan macam sajat. Kan, tapi kalau dia ada kewangan macam sajat, kan, ha, bahaya. Kan, dan saya rasa Datuk Ali Sukri pun duduk sekolah pondok juga, tuan-tuan. Datuk Ali Sukri pun mesti tengah duduk urus dia. Datuk uh, Pak Ali Sukri dia sekolah pondok hasil tumbuh. Walaupun nampak dia lembut macam tu, tapi dia sekolah pondok kan. Dia sekolah pondok hasil tumbuh. Kan, dia satu sekolah uh, satu pondok dengan ustaz saya, Ustaz Ermizi Haji Suami. Kan, dia satu pondok dengan ustaz saya eh ha, jadi mungkin uh, Alik Shukri pun ada pi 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 tarbiah dia ha, kot. Ha, sebab Alik Shukri ni dok penak lu. Kan? Ha, tuan-tuan ha, mungkin tak percaya apa saya cakap ni. Ha, tapi tuan-tuan tanya -tuan lah. betul tak betul apa cakap saya cakap ni sebab dia satu pondok dengan ustaz saya. Ha, sebab tu saya tahu ha, dia pondok apa pasti tumbuh. Ha, dengan Datuk apa nama dengan apa nama ustaz apa nama Hermizi Haji Suhaimi. Eh, uh, nah, jadi itu yang mungkin tuan-tuan tengok kadang-kadang daripada segi perwatakan orang eh, Macam tak percaya, biar betul Alik Syukri ni pondok kan eh, uh, Saya pun mula-mula tak percaya eh, Lepas tu ustaz saya tunjuk gambar, gambar dia duduk dengan Alik Syukri eh, Jadi saya tengok nak haram kan eh, Pondok banyak datuk ni eh, uh, nah, Tengok macam macam apa kan Dosa dengan Allah boleh diampun Kalau dosa dengan manusia, biar mereka jawab sendiri ya. <laughs> Mungkin sebab uh, sajak terlalu kemut keliling ya. Salam tuan saya ada masalah penyaman dengan Alon Tapi dah selesai tapi mereka masih ada buat tuntutan Nak tanya tuan apa yang boleh saya lakukan Berhubung dengan pihak uh, Persatuan Pengguna Islam Malaysia Berhubung dengan PPIM uh, PM saya kat tepi nanti saya akan bagi dia punya nombor ketua aktivis saya cadangkan berhubung dengan PPM Eh, mungkin ada banyak NGO yang mereka sebut Mereka boleh bantu daripada segi along Tetapi yang apa yang kita tengok Yang saya yakin sebab saya duduk dengan PPM Tak lama pun sekejap ya. eh, nah, Tapi saya tahu yang banyak cerita adalah Daripada pihak PPM eh, Jadi berhubung dengan PPM eh, Takut kalau berhubung dengan pihak lain Pihak lain ambil kesempatan kat atas tuan-tuan Jadi lagi masalah eh, Jadi lagi masalah Eh... Hai <laughs> dekat keliling uh, kemut keliling ni berak-berak ibaratnya air yang dicincang takkan putih. Lama tak jumpa hang ah, balik main kedah. Pak Yus tu siapa ah, fik? Pak Yus ni uh, Pak Yus ni seorang uh, dia orang Kelantan. Minta maaf, saya bukan nak nak merujuk kepada negeri. Saya nak bagi tahu dia punya biografi dia. Kan uh, Pak Yus ni dilahirkan di Kelantan. Kan uh, jadi dia ni saya tak tahu dia ni mungkin dia bukan Kelantan pure kot sebab susah orang Kelantan nak jadi perangai macam dia ni. Kan, ha, jadi dia ni telah dia dengan isteri dia dan telah mengatakan bahawa dia pergi duduk di Australia lah. mengatakan bahawa dia telah keluar daripada agama Islam. Kan, bila dia uh, bila dia keluar daripada agama Islam dia telah di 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 apa nama di anak angkatkan oleh seorang paderi lah. daripada kisahnya ni dan dia ni telah diangkat kononnya dia kata dia ni menjadi mufti bagi agama Kristian ha, uh, tu saya tak tahulah sebab mufti bagi agama Kristian ni kalau tak silap saya kardinal tapi dia ni jadi pastor, pastor. Han, dia dengan isteri dia lah han, dia pastor lah uh, dalam agama Kristian jadi inilah cerita pasal Yus, apa nama Pak Yus yang baru-baru ni lah dia baru han, jadi dia masih belum kembali lagi dia dengan bini dia Kak Fal masih belum kembali ke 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 orang kata apa ke ajaran Islam tu, dan dia ni ada ada sifat kan untuk apa nama ni balas dendam kat atas agama Islam. Kalau yang saya punya pandangan pula bila saya baca kepada artikel yang ditulis oleh bini pada Pak Yus ni, Kak Fal ni, saya tengok dia punya artikel dia menjurus kebencian kepada manusia yang dia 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 lontarkan kepada agama. Dan sebagai contoh dia kata dekat situ dia kata kalau Islam ini benar, kenapa orang Islam tidak tidak mengamalkan sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya di situ dia percaya Maknanya dia yakin Dengan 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 apa nama ni Apa nama Firman Allah Dan juga Apa nama Hadis Rasulullah ha, Dia kata Kalau betul Islam itu benar Kenapa Ayat dia tu Tuan-tuan pergi baca dalam Kalau Islam itu benar Dia kata Kenapa orang Islam Tidak amal Apa yang disebut Di dalam Al-Quran Dan juga hadis ha, Ramai orang Islam Yang melakukan rogol Dan sebagainya Adakah itu yang Dituntut oleh Islam ha, Dan kemudiannya Dia ambil perbezaan Dari segi agama ha, Dia ambil perbezaan Dari segi agama Di mana dia kata di dalam agama Kristian kan eh, apa nama tidak ada orang yang semikian eh. dia mungkin tak tengok laman web porno kot kan eh, kan eh. mana eh, kalau nak dibandingkan lebih teruk lagi agama lain daripada agama Islam kan eh, eh. lebih teruk lagi agama lain daripada agama Islam dia mungkin tak tengok kot dia tidak terbuka kepada situ dia tengok dalam skop Malaysia bila dalam skop Malaysia majoritinya adalah umat Islam kan eh. jadi diambil daripada sudut pandangan di situ Eh, ha, nah jadi sebab itu saya nampak bahawa dia masih yakin kan ha, cuma dia ambil dia bila skop masalah manusia dia kaitkan dengan agama. Kan? Ha, jadi bila orang pula dok pi hentam dia macam saya kena ha? macam saya kenal lah orang masuk dalam wall dia oh apa nama kamu ni layak dibunuh dirogol dan sebagainya macam-macam lah bubuh kan ha, jadi bila bila kata netizen pula jadi ustaz tu jadi masalah dia tu Eh, jadi masalah lah. Jadi dia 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 akan tidak melayan lah semua orang. Dia, uh, jadi dia akan timbul dalam hati dia. And, dan dihasut, di, uh, dihasut pula dengan golongan-golongan misioneri ni. Dia kata, tengok. Kan saya dah kata ini adalah perangai orang Islam lah nampak. <laughs> nampak di situ lah. Sebab tu saya kata ni Tidak nampak relax and, Sebab dalam isu saja ni Mesti confirm Saya rasa 100% Confirm machinery akan cari dah and, Confirm machinery akan cari dah ha, Ni tak ada rasa pengalaman lah Mesineri akan cari dia untuk rosakkan akal pemikirannya. Ha, untuk bagi tahu kat dia, oh inilah agama yang sebenarnya. Ha, inilah kunci ke syurga dan sebagainya. Confirm akan cari dia. And, Netizen kena kena buat relax lah kan kena buat relax sebab apa Machinery ni akan gunakan apa yang netizen punya percakapan ni kan sebagai asas bukti and, dia kata inilah yang saya katakan sikap golongan Islam ha, nampak di situ kan saya dah bagi tahu inilah jalan kebenaran yang mana yang mana-mana ada di kalangan orang-orang kami and, yang apa nama ni yang buat sebagaimana orang Islam tu dia akan buat yang tu Jadi so, kena kena ni lah Netizen ni kena buat relax and, Netizen ni kena jangan duk jadi Buat pala pandai Ha, jadi kalau netizen ni concern, buat laporan. Buat laporan. Bukannya duk viralkan, oh sajak ni, sajak nu Ha, buat laporan. Buat laporan supaya pihak penguatkuasa syariah dapat ambil tindakan ke atas dia. Itu yang betul-betulnya concern. Ha, nah, kalau kita duk masuk dalam wall dia, duk hentam dia, duk ni. Ha, dia akan jadi lagi lagi jauh, lagi jauh, lagi jauh, lagi jauh. Dan sukar untuk di diselamatkan. al dinah Al-Bakariah. Ha, nah. Bagi nombor phone Ambik minggu ni aku nak balik kedah nak pergi Belasahang. 0167829137. Kan, ha pondok Pasir Tumbuh Adinih Alba Karya uh, Pondok Dangau istilah aja geram sungguh. Kan, anak apa? Anak apa ni? Pasir pasti Tumbuh Kelantan. Ha uh, Pasir Tumbuh Kelantan. Don't judge the book by the cover. Kalau salah type and ejaan jangan kecam atau marah. Call aku lah, Fik. Don't just. Aku cuma betulkan je. Apa benda ni? Duk pondok apanya. Nampaknya Dato' Ali pun duk seronok dengan Sajjad. Dia duk pondok. Terima kasih, Tuan, atas pencerahan. Semoga Allah lindungi Tuan dan sekelagak. Okay, Fik. Hantaruskan. Ya, saya nak keluar sekejap. Nak settle kerja dengan follow live Fik. Terima kasih. Adik. Jadi, saya dah... Tadi, saya dah beritahu progress untuk saya punya hudud ni. Apa nama? Petition hudud ni. Nanti dia yang cempera. buat serabut habis. Tak apa Ha, jadi untuk petition berkenaan dengan hudud ni ha, dan saya punya live ni berkenaan dengan sajak ni tuan-tuan jangan kaitkan dengan siapa-siapa punya live ha. tadi saya tengok ada orang sebut nama ha. saya dah bagi tahu jangan sebut nama siapa-siapa dalam live saya ha, sebab satgi orang akan ingat kata saya merujuk kepada seseorang jadi tak ada merujuk kepada siapa-siapa ini adalah pandangan peribadi saya yang tidak ada kena mengena mengenai dengan yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia Ha, ni tak ada kena mengena. Ha, jadi jangan duduk kaitkan. Sagi ha, ni ni pengen netizen tengok Kan? Ha, Sagi dia kaitkan dengan orang tu, kaitkan dengan orang ni dia pi hantar kawan tu, kawan tu kata baru kawan ni duk kritik aku pula. Ha, pasal. Padahal kita tak ada niat tu pun. Ha, kita tak ada niat tu pun. Kita tak ada kita dengan rela hati dan suci hati tak ada niat nak kaitkan dengan siapa-siapa lah isu ni. Ha, eh, tapi ini tiba-tiba yang pula pandai-pandai nak pergi hantar sana, pergi hantar sini. Kawan pun tengok, babi betul Syafiq ni. Eh, ha, jadi tak kenal. Ha, eh, nah, ha, jadi tak kenal. Saya pun tak ada, ta saya, pun tak ada merujuk-rujuk apa pun kepada siapa. Ha, eh, dan saya beritahu awal, saya baca kenyataan ni daripada Caprice. Rice. Eh, daripada Instagram dia lah berkenaan dengan sajak keluar agama ni. Eh, jadi tak ada kena mengenal dengan siapa. Ha, eh, jadi orang kata apa? <coughs> apa nama Uh, untuk ni lah uh, kalau Didi Ujang ada kat dalam ni eh, uh, saya nak bagi tahu kat Didi Ujang lah kan uh, bahawa saya tengah buat apa nama petition uh, berkenaan dengan hukum hudud. Jadi saya minta sokongan lah saya minta sokongan daripada NGO NGO and uh, dan juga orang perseorangan. kan uh, untuk kita sudah tibanya masa kan uh, untuk kita memperjuangkan hudud. Sudah tibanya masa dan kita tidak boleh menolak lagi. Kan, uh, kita tidak boleh menolak lagi. Kadang-kadang dalam netizen ni cakap pandai habuk pun tak Guna saluran yang ada banyak. Kadang-kadang dalam netizen ni cakap pandai habuk pun tak Guna saluran yang ada banyak NGO. Kan, fik apa nombor ekor yang bagus hari ni? Ah, uh, pergi tanya orang lain lah. Kan, pergi tanya orang lain. Saya tak main benda-benda haram ni tu. Kalau saya main, saya takkan bawa, saya takkan buat petition untuk hudud lah. Kan, saya tidak akan buat petition untuk hudud. And, jadi kalau nak tanya nombor ekor, pergi tanya orang lain dan uh, saya tak ada saya tak ada kena mengena dengan nombor ekor judi dan sebagainya kan <laughs> jadi tak ada masalah apa ha tuan ha? Jadi orang kata apa? Uh, saya mintaklah seru eh ha? uh, supaya support kan uh, uh, supaya support uh, untuk kita buat pelaksanaan hudud ni kan uh, untuk kita buat satu petition hudud ni kan uh, ha uh, jadi Uh, sebab sudah tiba masanya kita tidak boleh menolak lagi. Ha, kata jubah taik muka jantan comrel Rabaklah lah jubah taik baham di jantan. Hock pelik besar, hak dia suka nasihat orang tak nak dengar. Kan? Kan. Uh, jadi minta support yang tuan eh uh, hudud ni. Kan. Uh, jadi kalau kita duk sebut tentang kita benci kepada kita benci kepada pondan dan sebagainya, uh, hudud lah. Kan. Uh, bukan cara kecam. Cara kecam tak kena. Hudud. Kan hudud. Kan kalau kata ada orang kata kat saya saya ni main nombor ekor dan sebagainya hudud ha. Eh. Kan boleh hukum saya kan kalau saya bersalah. Kan kalau saya bersalah lah. Uh, kan ha jadi hududlah. Kan kita kena sokong dan kepada kepada apa nama ni hater-hater saya pun. Sokonglah hudud. Kan. Sokonglah hudud kalau nak dijadikan model. Kan saya lah orang pertama yang dikenakan hudud. Saya rela. Kan kalau nak buat laporan ke apa nama berkenaan dengan video saya apa semua saya rela tak ada masalah apa. Kan? Ha, ha, ha. Saya rela untuk dijadikan model. Kan? Uh, ha. Sokong Jadi, orang kata apa? Kepada hater-hater ni pun sama juga. Kan? Kena sokong. Ha. Jadi, aku kalau fit online, break kereta tengah highway. Confirm isu hot. Huk -huk. Majulah saya untuk info terkini. <laughs> Jangan buat itu bang. Kan? Uh, sokong hudud takbir. Allahu Akbar. Ha. Uh, kita kena bawa hudud. Kan? Kita kena bawa hudud. Ha. Saya pun sakit nak sambung progres yang menulis lagi. Kan, saya pun nak sambung progres saya menulis lagi. Dan siapa yang nak membantu saya daripada segi input, kan, input, kan, bukan han, ni eh, input untuk masa hudud ni boleh hantar ke saya artikel-artikel untuk saya masukkan. Tapi jangan panjang sangatlah, jangan panjang sangat. Saya saya pun ada banyak tu saya nak kena penek pendek lagi. Kan, saya nak kena penek-penekkan lagi. Kan, sebab tu dia kena ada hudud. Bila ada hudud tak ada lah kesan-kesan macam ni. Kan, yang nak keluar agama, yang yang pondan, yang ni, tak ada lah. Ha, ni jalan penyelesaian ni adalah hudud. Ha, jalan penyelesaian ni adalah adalah hudud. Ha, nah, itu yang perlu kita tahu. Ha, kalau kita tak laksanakan hudud, maka macam-macam lah perkara yang berlaku. Ha, macam macam-macam lah bencana yang berlaku kat atas, kat atas muka bumi ni. Ha, kerana kita menidakkan hudud. Ha, dan kita jangan ikut orang yang menolak hudud ni. And, uh, saya sentiasa sokong Fik ikut hukum Islam and, lebih afdal and, dan dia adalah salah satu prevention dan apa yang saya tengok hari ini penolakannya berlaku adalah kerana apa? And, kerana penerangan yang tidak jelas and, bak hudud ni. And, saya dah baca handshake parlimen banyak dah. And, kenapa China dan India menolak hudud? Kerana apabila dibincangkan di peringkat parlimen kononnya hudud ini akan dilaksanakan dan kepada semua kaum. Ha, jadi apabila alasan yang diberikan adalah apabila kaum uh, kaum majmuk di Malaysia kan kita kena kita kena bincang. Sebab apa? Kan bu bukan ada golongan India dan juga China yang akan menerima hudud. Kan sedangkan bila saya kembali balik kepada tesis yang saya baca kan mungkin uh, yang saya baca yang dikatakan bahawa kan hudud ini kan hudud ini tidak dikenalkan kepada orang yang bukan Islam. Oh, dia ada proses dia. Kan proses dia. Bagi orang bukan Islam, proses dia bermula daripada laporan polis. Kan laporan polis kepada penyiasatan. Kan penyiasatan kepada pendawaan. Pendawaan kepada hukuman. Kan hukuman di inilah pemenjaraan ataupun uh, pemenjaraan ataupun apa nama ni hukum gantung lah And itu bagi orang bukan Islam bagi orang Islam pula dia akan pergi kepada sama juga lebih sama ya bukan lebih kurang sama dia akan pergi kepada laporan polis Laporan polis kepada penyiasatan, penyiasatan kepada pendawaan. Cuma berbeza pendawaan dia berlaku di mahkamah syariah. dan berlaku di mahkamah tinggi, apa-apa nama? Mahkamah Tinggi Syariah kan dia pergi kepada Mahkamah Syariah, Mahkamah Syariah pergi kepada hukuman. Sama aja. Apa yang bezanya? Jadi yang kita heran kenapa yang nak menolak hudud? Tengok, bila saya sebut tentang apa nama bila saya sebut tentang hudud orang duk an an an. Takut sangat dengan hudud. Kan? Takut sangat dengan hudud. Kita pun heran. Ada habak kata oh tak boleh hudud. Kan tak boleh hudud sebab hudud ni nak kena terima kepada semua kaum. Pembohong ustaz. Kan, pembohong besar. Saya dah baca dah tesis. Kan, saya dah baca tesis. Saya ulang lagi sekali. Kan, bagi orang bukan Islam, dia akan bermula, dia punya proses perundangan dia akan bermula daripada laporan polis. Laporan polis pergi kepada pendawaan. Pendawaan ni, apa nama penyiasatan. Penyiasatan ni, investigation officer lah, I.O. Kan, daripada I.O. akan pergi kepada pendawaan. Pendawaan akan pergi kepada hukuman. Sama juga dengan hudud. Hudud pun sama untuk orang Islam dan untuk orang Islam proses dia bermula daripada laporan polis. And laporan polis pergi kepada penyiasatan, penyiasatan pergi kepada pendawaan, pendawaan pergi kepada hukuman. Ha, sama aja proses yang sama tapi duk tolak, takut. And takut sangat dengan hudud. Ha, bila kita sebut tentang hudud, nak jatuhkan kita, nak viral pasal kita, pasal ini, pasal ini. Goyang sangat dengan hudud. Kita pun heran himpunan LGBT masa zaman PH depa duk ingat negara ni sistem sekular kot bila dah terlalu liberal dan rasa bebas kan dah rasa bebas buat saja sampai sanggup melawan fitrah ya abang apa nama apa nama ni abang tuah ha? kan jadi kalau kita tengok kan hukuman british sebat kan sebat yang teknik british sebat lagi ngeri daripada hudud kan hudud kalau nak sebat macam mana dia letak buku saya baca dalam tesis kan dia letak macam ni saya baca mana Ha, contoh ni buku dia kepik je ni ya. Kan? ah uh, Satu. Dua. Seratus. Saya baca. siapa baca dalam dalam tesis. Bila orang tak baca. Kan? Saya mula ingatkan sebab sebab macam tu lah. Saya ingatkan sebab perpam bagi angkat tangan macam tu. Satu kali. Rupanya tak tuan-tuan pergi baca. Rupanya dia kena letak buku. Kan? ah uh, macam tu Ya. Satu kali. Kan? Itu pun bukan main penakut nak mampu ya, dengan hudud. Kita pun alamak. Takut sangat dengan hudud. Kan? Yang mati tak mahu takut. Awak tak pergi buat kaedah-kaedah untuk elak daripada mati. Kan? Yang mati tak takut. Yang hudud takut sangat. Kan? Takut sangat. Nak menolak sangat hudud. Kita pun heran. Bila saya dah baca tuan-tuan. Kan? -tuan, bila saya dah baca kepada hudud ni. Bila tuan-tuan dapat akses kepada pembacaan yang sebenar tentang tesis-tesis hudud ni. Tuan-tuan akan faham. Bahawa proses yang berlaku ni proses yang sama. Proses yang sama, malah teruk lagi. Eh daripada orang kata apa? Dan apa nama daripada apa nama hukuman-hukuman yang dibuat oleh pihak British. Eh uh, nah, jadi sebab apa orang mencuri? Sebab apa orang mencuri? Orang mencuri sebab dia mencuri, dia masuk, dia kena dakwa di di penjara, uh, apa nama di mahkamah, dia masuk penjara setahun ya, eh? Setahun, dua tahun, kadang-kadang tiga tahun. Ha, jadi dia pergi masuk sel, lepas tu dia keluar. Lepas tu dia mencuri balik. Ha, mencuri, ratus-ratus ribu punya mencuri. Ha, hukuman, satu tahun, dua tahun, tiga tahun macam tu ya. Lepas tu keluar mencuri balik. Hak curi motor, berapa puluh biji motor curi. Kan, penjara satu tahun setengah, lepas tu keluar pula. Lepas tu mencuri pula. Kan, jadi, apa nama ni, apakah teknik pencegahan yang dibuat? Kan, teknik pencegahan yang, apa nama, teknik pencegahan kita tukar kunci. Macam tu. jadi diberitahu di dalam apa nama ni apa nama di dalam apa nama tesis yang saya baca dalam live saya yang pertama tadi kan hudud ni adalah teknik pencegahan dipanggil sebagai prevention method kan dan juga apa nama ni apa nama hukuman kesedaran kan sebab apa kan apabila dikenakan sebab apa dia di, di, dikenakan hukuman potong tangan ni kan ada saya baca tadi dalam tesis yang saya baca kenapa disuruh potong tangan kerana uh, apa nama tangan ini mempunyai nikmat yang paling besar dekat dalam diri manusia ha, nikmat kepada kebaikan dan juga nikmat kepada kejahatan ha, apabila dia melakukan kufur nikmat lah membuat kejahatan maka akan dipotong dipotong tangan dia supaya apa supaya menjadi contoh dan memberi kesedaran kepada orang lain yang nak mencuri tu ha, jadi dia tak dia tak ada lah nak mencuri sebab apa sebab tangan ni adalah perlu ha, semua orang takut hilang tangan Ha, semua orang takut hilang tangan. Lebih baik dia kata potong kaki daripada potong tangan. Ha, sebab tangan ni nikmat yang besar. Jadi, ramai. Uh, jadi, akan, uh, pencuri tidak akan ada. Ha, pencuri tidak akan ada lah sebab sebab apa nama kalau mencuri kena kena kudungkan tangan. Ha, uh. ha. Sebab tu saya ambil contoh kalau kita tengok daripada pemandu yang mabuk. Pemanduan yang mabuk. Ha, bila kata mabuk, hukuman RM20,000. Ha, Memang orang mati kena langgar mabuk. Kan? Tapi bila dikenakan Seksyen 302 Kanun Kesiasaan Hukuman sampai mati kan? Ada tak lagi langgar mabuk? Mana ada dah kena langgar mabuk? Sebab apa? Sebab dia jadi pencegahan dan juga kesedaran kepada orang lain jenayah tersebut. Sama juga dengan hudud. Kan? Nah, nanti tuan-tuan baca petition saya. Bila tuan-tuan baca petition saya baru tuan-tuan tahu. Kan? Jadi apa nama yang apa nama berkenaan dengan zina. Kan ada ada apa nama apa nama kelebihan yang diberi kepada orang Islam. Ada kan tapi dia duk kata nak pi rumah pelacur. Dia nak rasa pelacur Cina, dia nak rasa pelacur Jepun. Kan apa masalahnya orang Islam boleh kahwin empat. Ha kahwinlah seorang negro, seorang Jepun, seorang Melayu, seorang uh, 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 apa nama ni? Pakistan. Apa masalahnya? Kan kalau rasa nak rasa negro, ah ha, pi cari bini negro. Kan? Tapi pergi cari bini negro. Kan? Bini negro seorang. Bini Jepun seorang. Kan? Bini, bini apa nama? Uh, bini Melayu seorang. Bini Pakistan seorang. Islam boleh kahwin empat. Apa yang masalahnya? Cuma kena beri, apa nama, kena berani ya? Kan? yang masalahnya bini. Kan? Kalau pergi cari bini pertama negro, memang tak lah. Kan? Sebab kena kilah. Kan? Pergi carilah bini pertama hak lembut sikit. Kan? carilah orang Jepun apa-apa. Kan? Kalau bini pertama tak negro, pakai tak kahwin dah nombor dua kan ha. Dia orang takut sebab hukuman sebab dijalankan di kalayak ramai walaupun hukuman sebab tu tak sekuat hukuman sebab sivil. Kan? Ah. Depa duk sebok pasal human <S breakthrough> that that <Revolutionaries> <servicedlang> right. Kan? Ah, tak apa kita buat pasal lawan dengan human right depa ni. Cadangkan kat kerajaan haramkan bukan Islam guna bahasa Jawi dalam produk. Okey, bahasa Jawi ni ah. Eh. Cuba tuan-tuan beritahu saya Bahasa Jawi ni khusus kepada bahasa apa? Bahasa Jawi ni Bahasa Jawi ni adakah bahasa Arab Ataupun dia khusus kepada sesuatu bangsa? Saya lebih suka Kalau Bahasa alfabet dihapuskan Maknanya bahasa huruf ni, bahasa yang tuan-tuan type ni. Kan, try tengok dekat YouTube ada tunjuk hukuman sebab udut lagi peri kemanusiaan dari sebab undang-undang saya ada sekali libas berlekuk. Kan, uh, yang tuan-tuan pakai ni. Ni adalah bahasa Melayu dalam bentuk alfabet kan. Saya lebih suka kalau kerajaan haramkan penggunaan bahasa Melayu dalam bentuk alfabet. Dan bahasa Melayu mestilah di dalam tulisan jawi. Kerana asal-usul Melayu itu adalah Bani Jawi. Asal-usulnya adalah tulisan Jawi. Yang ni bukan bahasa Melayu ni. Ini bukan bahasa Melayu. Ibarat macam tuan-tuan tulis uh, bahasa Arab di dalam alfabet lah. Ni bukan bahasa Melayu yang tuan-tuan type ni. Han, cuma bunyi dia. Bunyi dia uh, dia panggil sebagai fonetik. Fonetik uh, dia adalah apa uh, nama Melayu. Han, tetapi penulisan dia penulisan Melayu lah. Bukan penulisan Melayu. Bukan penulisan Melayu. Penulisan Melayu adalah Jawi. Ha, jadi saya lebih suka kalau dihapuskan tulisan alfabet ni bubuh tulisan jawi. Kan. Ha, ha, ha. Jadi saya buat saya buat jalan pun tukar ke semua. Ha, Kuala Lumpur dalam bahasa jawi. Kan ha, apa nama ni Kedah dalam bahasa jawi. Kan ha, Perak dalam bahasa jawi. Semua bahasa jawi tak ada tulisan alfabet. Ha itu lagi saya suka. Baru nampak macam tanah Melayu. Baru nampak macam tanah Melayu. Ni tak nampak macam tanah Melayu. Kan? Sedangkan orang Melayu sendiri tak hati baca Jawi tu masalah tu. Kan? Ha. Tapi bila tanya, saya Bani Tamim ha. Saya Bani Jawi Ya. Ha. Bagi tulisan Jawi, macam saya cerita dulu lah member saya kan. Yang dulu saya buat live lama. Kan? Ha. Dia baca Sanskrit lama. Ba wa umim. Dia kata, weh, orang Melayu zaman-zaman dulu ada buat bom lah. No. Saya pun pergi tengok lah buku tu. Kan dia bukan hijab bom bumi. Kan <laughs> bawah mim tak boya, kan dia dia baca-baca dah kata weh orang Melayu zaman dulu buat bom. Kita pun tengok bom peletoi yang Ambil ya, bom ni bumi lah. Kan. <laughs> Hudud boleh buat kalau tak kalau di negeri dulu kalau dapat kelulusan suatu negeri. Ya, abang macam boleh baca saya punya saya punya pemikiran kan eh, kenapa nak masuk dalam RUU sedangkan ketua bagi agama Islam di setiap negeri adalah raja-raja Melayu dan juga ketua bagi agama Islam di peringkat persekutuan adalah yang dipertuan agung kan eh, kalau minta kau wakil rakyat wakil rakyat tak boleh bagi kan eh, kenapa saya tak boleh minta kepada raja-raja Melayu kan eh, abang macam boleh baca saya punya pemikiran ya betul itu yang saya cuba buat kan eh, itu yang saya cuba buat saya dah benci dah dengan nak bincang RUU 355 di parlimen ni kan eh, buang masa Ha, ni kita pasal hukum Islam kita nak kena duk berdamping oh kita nak kena tanya MIC kita nak kena tanya MCA depa setuju ke tak kita nak kena tanya DAP depa setuju ke pula pula hotak apa sampai bila nak boleh laksana hudud sampai bila nak boleh laksana kalau kita nak tunggu nak kena toleransi dengan apa sedangkan depa bukan kena pun depa buat penolakan depa tahu kata depa tidak akan dikenakan hudud tetapi depa tolak sebab apa depa nak rosakkan akidah umat Islam sebab apabila kita apa nama, menolak hudud, maka tidak sempurna iman kita tu. Eh, kerana kita menolak apa nama ni Al-Quran dan juga As-Sunnah. jadi di situ tidak sempurna akidah kita. Eh, nah, jadi sampai bila kita nak tunggu? Sampai bila kita nak tunggu? Kalau rasa wakil rakyat tak boleh bahagia, serahkan kepada raja-raja Melayu. Eh, serahkan kepada raja-raja Melayu. Kerana ketua bagi agama Islam bukan menteri agama. Ketua bagi agama Islam adalah raja-raja Melayu di setiap negerinya. Dan ketua bagi agama Islam di peringkat persekutuan adalah Nyanda Pertuan Agong. Dan Malaysia adalah negara Islam. Kalau wakil rakyat tak boleh nak raja, kita adalah rakyat kepada raja. Maka kita akan serah segala amanah taat dan setia kita kepada raja-raja Melayu. Kan? Sampai bila kita nak tunggu wakil rakyat. Kan? Duk sembang daripada tahun 1993 lagi. Hudud, hudud, hudud lah ni tahun 2020. Bila nak buat ya? Kan bila nak buat? Bila nak bila daripada tahun 1993 alasan yang sama. Belum bersedia. Kita akan buat persediaan. Belum bersedia. Kita akan buat persediaan. Berapa lama tuan-tuan? Lah ni tahun 2020. Dok belum bersedia, belum bersedia. Ai kami ni nak mati ni. Kan nak mati. nak mati. Esok mati kami nak jawab macam mana? Kan? Esok mati kami nak jawab macam mana? Kerana kekilafan kekilafan yang dibuat oleh wakil rakyat. Itu yang kami nak kena jawab. Kan? Tidak boleh. Kan? Sekarang kena wajib untuk kita laksanakan hudud. Kan mati pun tak ada masalah apa. Kan mati pun tak ada masalah apa. Saya apa nama ada terima ugutan, ada orang kata apa? Kan apa nama nak mai kutik dan sebagainya. Tak ada masalah apa, Main eh? mai bul tak apa. Kan syahid kerana saya memperjuangkan hukum Allah Subhanahu Taala. Saya tak isah benda tu semua. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang mengaku berzina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta tarik balik pengakuan kalau tak tarik balik Rasulullah bagi masa 3 hari lagi untuk tarik balik pengakuan. Kalau masih tetap dengan pendirian dia barulah dijatuhkan hukuman bukan mudah nak hukuman dan saksi juga. Kan dan saksi juga adalah orang yang orang yang apa nama ni solatnya tidak tinggal. Jadi kalau orang tu nak mencari keadilan bagi dirinya dan saksi itu nak menyatakan keadilan maka ditetapkan benda yang pertama dulu kan adalah dia ni mestilah seseorang yang tidak tinggal solatnya kan jadi dia kalau dia nak cari keadilan dia kena cari Tuhan dulu dia kena cari Allah dulu dia kena sembahyang dulu barulah apa nama akan diambil kenyataan dia sebagai saksi nampak betapa indahnya hukum yang telah dibuat hari ni banyak dak saksi menipu banyaklah saksi menipu kan yang yang bersumpah di dalam mahkamah pun ada Kan? Kenapa dia bersumpah? Kerana dia tidak takut. Kerana dia tidak semayang. Sebab tu dia berani jadi saksi yang yang apa nama ni yang menipu kan untuk memusnahkan orang, untuk menjatuhkan seseorang. Sebab tu dia sanggup buat kerana dia kalau dia tak takut dengan Tuhan dia, awak dia nak takut dengan manusia. Kalau dengan Allah pun dia tak takut, dia nak takut dengan manusia. Dia nak kesian dengan manusia. Tak ada nya. Kan? Tak ada nya. Kan? Ha. Sekejap lagi adalah RBA mangkuk hayun kawat dalam live ni Kalau cakap tentang hudud Mampu baik yang Kan, Islam memerintah akhir zaman sokong seribu persen hudud ha, Lah ni pun kan, Turki dah bangun ha, Turki dah bangun ini adalah satu pertanda yang besar kan, Bagi negara-negara Islam yang lain kan, Kalau kita tengok Brunei dah laksanakan kan, Jadi sampai bila kan, Kalau bukan kita siapa lagi Itu ayat yang perlu digunakan dalam Dalam takrifan untuk membawa hudud ni Eh, sampai bila kita nak tangguh hukum Tuhan ni? Eh? Sampai bila kita nak rosakkan akidah kita? Sampai bila kita nak menafikan apa yang ada di dalam Al-Quran dan Al-Sunnah? Sampai bila kita nak bercakap-cakap pandai tetapi kita tidak berusaha ke atas pelaksanaannya? Sampai bila? Kan? Sampai bilakah kita akan hidup? Kita tahukah bahawa esok kita akan mati? Kita tahukah bahawa lusa kita akan mati? Kita tahukah bulan depan kita akan mati? Kita tahukah kejap lagi kita akan mati? Kan? Ha Kalau tak sekarang, bila lagi? Kan? Kalau bukan kita, siapa lagi? Kan? Kalau kat Brazil, curi tembak tangan tangan. Lubang tu. Aku yakin kalau hudud ada kat Malaysia, takkan ada pencuri yang kaki-kaki zina. Ya, betul. Tangan kena potong, nak korek tak dapat kan. kan, lah. Itu ikut sukalah kalau nak bermain-main. Orang yang bermain-main dengan firman Allah ni sebenarnya, dia tak takut pun. Dia tak takut pun kalau dia kata tangan kena potong, nak korek tak dapat lah. Kan, boleh tak nak kata macam tu? Sedangkan ayat ni dalam surah apa? Kan, ayat ni dalam surah apa? Yang Allah sebut bahawa lelaki kan, dan perempuan yang mencuri, hendaklah dihukum kedua-duanya potong